Sultan Selangor Sultan Sharafuddin Idris Shah memperkenankan fatwa yang diputuskan oleh jawatan kuasa fatwa negeri itu bahawa pemimpin pengikut pekerja atau ahli GISBH dan rangkaiannya menyeleweng daripada akidah Islam sebenar. Nilai kerugian akibat banjir di seluruh negara berjaya dikurangkan kepada RM755 juta ringgit tahun lepas berbanding RM1.03 bilion ringgit pada 2022 hasil pengurusan yang cekap menerusi langkah pengurangan risiko bencana. Perdana Menteri Pakistan Shehbaz Sharif gembira dengan perbincangan produktif yang diadakan bersama Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim bertujuan untuk mengukuhkan hubungan Pakistan-Malaysia dalam bidang-bidang utama termasuk perdagangan, IT dan pelancongan selain pendidikan. Ikuti liputan berita dan analisis menyeluruh setiap hari di saluran 501 dan esroawani.com.